Bismillahirrahmanirrahim Asas-asas kepercayaan kepada Allah. Kepercayaan kepada Allah Subhanahu wa taala hendaklah daripada asas-asasnya menurut apa yang dinyatakan oleh Islam. beriman kepada Allah mestilah mengikut dasar yang betul, asah yang betul kalau asahnya salah maka imannya tidak sah, kafir juga banyak orang-orang kafir percaya kepada Allah dan mereka juga sebut nama Allah sama ada Yahudi, Kristian Musyrikin, Arab Hindu dan sebagainya. Mereka juga sebut nama Allah. Quran menyebut wala insa'althum man khalaqas samawaati wal ard. La yaqulun Allah. Dan jika engkau tanya mereka, siapakah yang menjadikan langit dan bumi? Nasyarnya mereka menjawab Allah. Menunjukkan bahawa perkataan Allah disebut oleh orang yang bukan Islam tetapi sebutan mereka tidak memberi makna yang sebenar kerana dasarnya tak betul dan maksudnya tak betul perkataan Allah dengan makna dia saja Tuhan tak ada Tuhan yang lain mereka sebut Allah tetapi mereka mengadakan Tuhan-tuhan yang lain daripada Allah maka Allah tu pada sebutan sahaja kepercayaan kepada Allah Subhanahu wa taala hendaklah daripada asasnya yang menurut menurut apa yang dinyatakan oleh Islam yang diberitahu tahu oleh rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam semua rasul-rasul adalah Islam tidak ada nabi dan rasul yang menganut agama yang lain daripada Islam adapun dakwaan orang Yahudi Nabi Musa Yahudi orang Kristian kata Nabi Isa Kristian ada yang kata Nabi Ibrahim juga Yahudi Nabi Ibrahim juga Kristian ini tak betul semua Nabi Nabi adalah Islam Islam adalah agama yang asal satu-satunya agama yang diaktirah oleh Allah Ta'ala inna dina indallahil Islam sesungguhnya din di sisi Allah ialah Islam وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Dan sesiapa yang menuntut, yang berpegang, yang mengikut lain daripada Islam maka dia tidak diterima dan di akhirat kelak termasuk di kalangan orang-orang yang rugi ditolak oleh Allah Taala. Asas yang penting beriman kepada Allah yang pertama beriktikad dengan wajib wujudnya Allah Subhanahu Taala, yang tidak berhajat kepada yang mengadakannya dan ia bersifat dengan segala sifat kesempurnaan seperti yang telah dinyatakan sebahagian daripadanya yaitu bersifat dengan kudrah, iradah, ilmu, haya, sama, bahasa dan dan lain-lain yang diketahui dan dipahami dengan ilmu yakin dengan pengetahuan yang dipercayai dengan melihat kejadian alam diketahui bahawa segala sifat kesempurnaannya itu meliputi makna yang tidak terbatas dan terperi Al-Quranul Al Karim telah menyatakan kepada kita berhubung dengan sifat-sifat tersebut yang pertama kita mesti percaya bahawa Allah Ta'ala itu ada dan ada Allah wajib bukannya harus wajib ialah ada yang tidak ada tiada sekali-kali ada yang tidak ada mula baginya ada yang tidak ada kesudahan ada yang tidak ada siapa yang mengadakan dia ada pun makhluk ni ada juga tapi mula yang dulu kemudian Tuhan mengadakan dia Adapun ada Allah Ta'ala ni ada yang tidak ada siapa mengadakan dia yang tak terhingga yang kita tak tahu nak fikir tak roh kita nak fikir itulah dia tuhan kalau boleh fikir roh fikir itu makhluk bukannya tuhan tuhan mestilah hebat tak terhingga kehebatannya tak terhingga kesempurnaannya yang kedua kita mesti percaya Allah Taala bersifat dengan sifat-sifat yang wajib sifat-sifat yang mesti ada padanya Sifat-sifat ini dinyatakan oleh Al-Quran Al-Karim. Di antaranya yang kita belajar, dikenali dengan sifat 20. Di antaranya ialah perkara yang tak disebut dalam sifat 20. Dalam sifat 20, Qudrah, iradah, ilmu, hayat, samuh, basar, kalam. Kemudian khilaf di kalangan Asyairah dan Maturidiyah. Kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan. Keadaan yang ada keadaan yang berkuasa keadaan yang berkehendak ah ha, asy'airah tak ada keadaan-keadaan ini itu khilaf tak jadi masalah khilaf ini itu yang dikenali di kalangan orang kita dan di sana ada sifat-sifat yang kita tak belajar dalam sifat 20 ar-ridha Allah Taala redha al-ghadab Allah Taala murka al-adlu Allah Taala tu adil Allah Taala tu bijaksana ini ialah sifat-sifat yang wajib bagi Allah dan kita kena faham bahawa sifat-sifat Allah ni tak sama dengan sifat makhluk. Berbeza dengan sifat makhluk. Walaupun Allah Taala mendengar, makhluk juga terdengar. Mendengar. Mendengar makhluk ni terhad. Bila ada suara barulah dengar, tak ada suara tak dengar. Bila dekat baru dengar, kalau jauh ada suara pun tak dengar juga. Allah Taala dengar belaka semut bercakap Allah Taala dengar. Yang tak ada suara pun Allah Taala dengar. Yang jauh dekat tidak ada beza di sisi Allah Ta'ala. Tak ada jauh dekat. Sama sisi Allah Ta'ala. Begitulah juga sifat-sifat yang lain. Di antaranya permana Allah Ta'ala yang menunjukkan asas yang tersebut di atas. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa aadimul ghaibi wa syahadah. Huwa ar-Rahman rahim Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddusus salamul mu'min. الْمُؤْمِنُ الْمُهَيْمِنُ الْعَزِيزُ الْجَبَّارُ الْمُتَكَبِّرُ سُبْحَانَ اللَّهِ عَمَّا يُشْرِكُونَ هُوَ اللَّهُ الْخَالِقُ الْبَارِئُ الْمُصَوِّرُ لَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى يُسَبِّحُ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ سُورَةُ الْحَشْرِ آيَة 22 24 دياله الله يعني yang yang mengetahui yang gaib dan yang nyata. Dialah yang maha pemurah lagi maha penyayang. Dialah Allah yang tiada Tuhan malaikan dia. Raja yang maha suci, yang maha sejahtera, yang mengurniakan keamanan, yang maha memelihara, yang maha perkasa, yang maha kuasa, yang maha memiliki segala keagungan. Maha suci Allah. Dari apa yang mereka persekutukan Dialah yang menciptakan Yang menjadikan Yang mengadakan Yang membentuk rupa Yang mempunyai nama-nama yang paling banyak bertasbih kepadanya Apa yang ada di langit dan bumi Dan dialah yang maha perkasa Lagi maha bijaksana Ayat ini adalah ayat yang sangat hebat Disebut di dalamnya adanya Allah disebut di dalamnya nama-nama bagi Allah disebut di dalamnya sifat-sifat bagi Allah Ta'ala disebut di dalamnya tasbih dan tahmin dan dinyatakan semua makhluk yang ada di langit dan di bumi bertasbih memuji dan memuji Allah mempersucikan Allah daripada segala kekurangan mempersucikan Allah Daripada sama dengan makhluknya, jadi Allah Taala tidak ada kekurangan. Allah Taala tidak sama dengan makhluknya. Allah Taala itu tiada bandingan dan tiada tandingan yang kita mesti percaya sekadar apa yang diberitahu kepada kita oleh nabi-nabi dan rasul-rasul yang berakhir dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan ilmu yang disampaikan oleh ulama-ulama yang berijazah yang mengaji. Yang menerima ilmu daripada ulama-ulama Bukan yang ni hatta wakaf Yang tengah jalan Dengar cakap pelik Ha oh pelik ni luar biasa Ha wat guru selalu mengajar Ini jadi punah ganuh habis Jadi rosok Mestilah Tentang ketuhanan Diterima daripada Allah Ta'ala Melalui Malaikat Jibril Yang menyampaikannya kepada Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul Kemudian sahabat-sahabat Nabi yang menerima ilmu sahabat-sahabat yang alim sahabat-sahabat yang alim yang meriwayatkan hadis dan ulama-ulama ulama, -ulama. ulama ni pula meriwayatkan ilmu sehingga siapa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ulama ni dia mengaji dengan guru dia guru dia mengaji dengan guru dia guru dia mengaji dengan guru dia mengaji dengan guru dia sehingga siapa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan guru ni pula guru yang berilmu Guru yang benar Guru yang amanah Guru yang kuat ingatannya Yang tidak pelupa Yang pengetahuannya hebat yang diakui Dan ilmu-ilmu ini ditulis Di dalam kitab-kitab yang muaktabar Kitab-kitab yang dipakai Dan ulama juga menulis ilmu-ilmu yang tidak dipakai Hadis-hadis yang daif Hadis-hadis palsu Ditulis oleh para ulama' Kenapa hadisnya palsu? Kerana salah seorang yang meriwayatkannya ialah seorang yang pembohong. Semua ada dalam kitab Hadis ni palsu, hadis ni tak betul. Orang kata hadis, tapi ini bukan hadis. Kerana salah seorang yang meriwayatkannya ialah orang yang bohong. Dia alim tapi bohong. Maka hadisnya ditolak. Apa lagi dia jahil? Tak tahu apa. Rakyat Nabi kata, itu lagi bohong. Begitulah amanahnya ilmu dan ilmu yang ditulis di dalam kitab. Ditahqiq kita itu pula. Dikaji kita itu. Semua ayat, semua hadis yang ada dalam kita itu dikaji hari ini. Sehingga di zaman adanya alat yang moden, Ada komputer. Boleh tekan hadis ni dua, Ataupun lemah. Ataupun maudah. Dinyatakan satu persatu. Lebih cepat lagi. Orang zaman dulu pakai ingatan, pakai hafalan. Sekarang disimpan di dalam komputer. Boleh dicari mana hadis palsu, mana hadis yang sahih. Ini lagi hebat. Ilmu yang ada pada hari ini, ilmu yang baru. Boleh mensucikan lagi ilmu itu. Tetapi yang jadi masalahnya orang tak mengaji. Yang jadi masalahnya orang tak mengaji sungguh-sungguh. Orang buat main dalam ilmu. Ini yang jadi masalahnya